الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا محمد Isa Ahmad bin Suryani. Anda dari kelas 3 Ekon. Anda dari batch Program 24. Jadi hari ini anda nak bentangkan manifesto anda untuk PRU yang akan datang. Jadi pertama sekali kita pergi kepada motto anda. Motto anda ialah The present is another chance. Ataupun dalam bahasa Melayu, masa sekarang ialah peluang yang kedua. Bermaksud hidup kita dipenuhkan dengan kesilapan. Masa sekarang ialah masa untuk kita perbaiki diri kita untuk jadi seorang yang lebih baik. Kita pergi kepada manifesto anda. Anda ada dua manifesto. Yang pertama anda akan tekankan pasal musolah. Yang kedua anda akan cakap pasal organisasi. Untuk manifesto anda yang pertama iaitu musolah, anda akan gerakkan semua unit kaedah untuk menjaga bi'ah dalam musolah. Unit kaedah ni siapa? Unit kaedah terdiri daripada PRS, KRS dan pengawas. Mereka akan menjaga musolah pada pukul 1 hingga 1.30. Mereka menjaga supaya semua murid bersedia untuk solat, dan waktu solat tu nanti murid akan jadi lagi khusyuk jika sebelum solat tu diorang lagi prepare. Kenapa nak libatkan semua unit kaedah? Sekarang kita tengok yang menjaga musolah waktu solat zuhur ialah PRS. Ada masanya PRS ada kerja lain. Contoh mungkin PRS ada meeting ataupun taklimat. Jadi PRS tak dapat jaga musolah. Ada hari di mana musolah kosong ataupun yang jaga hanya seorang dua orang. Jadi bi'ah dalam musolah sebelum solat tu tak terjaga. InsyaAllah dengan melibatkan semua unit kaedah, InsyaAllah PRS tak terbeban sangat. Mungkin kerja dalam menjaga bi'ah dalam musolah sebelum solat akan berjalan lagi lancar sebab adanya kekuatan. Dan jika ada salah satu unit yang jatuh, unit yang tiada, yang tak available, then ada unit lain untuk backup. Untuk manifesto anak yang kedua, anda nak matangkan lagi sistem organisasi MT Batch. Bagi anda, MT Batch ni merupakan satu badan yang amat penting. Apa yang mereka boleh lakukan, tugas mereka ialah membina kesatuan batch. Mereka juga mempunyai tugas untuk menjaga program, untuk handle program. Bagi anda, kalau MT Batch tu mantap ataupun MT Batch tu aktif, dia akan hasilkan akhir-akhir batch yang padu ataupun akhir-akhir batch yang mantap. Dan bagi anda, MT Batch lagi-lagi menengah rendah perlukan membimbingan. Tanpa bimbingan, mereka agak susah sikit nak lakukan gerak kerja. Mereka tak faham lagi macam mana nak jadi seorang pemimpin atau macam mana nak handle program. Untuk manifesto anak, anak akan wujudkan seorang murabbi daripada kalangan senior untuk jaga MT Batch. Kadang-kadang, kita dapati hubungan pelajar Banin dan Banat di dalam kelas semakin mesra lebih daripada yang sepatutnya. Apakah usaha yang boleh anda lakukan untuk mencegah kejadian tersebut daripada terus berlaku? Sebagai bibit, anda akan guna semua media untuk berhimpunan pagi ataupun berhimpunan bibit untuk bagi tahu tentang intelek. Antara faktor yang buat orang tidak boleh mesra dalam kelas. Antara faktornya ialah mereka mungkin tak tahu. Mungkin mereka tak faham apakah itu intelek. Ataupun mereka keliru. Intelek tu, intelek harus tu macam mana? Intelek haram tu macam mana? Sebagai MVP, tugas kita ialah untuk ingatkan. Kebelakangan ni kita tengok yang mungkin kekurangan masa ataupun tak banyak orang cakap tentang intelek. Tak banyak orang cakap pasal oh intelek ni kena ketak. Mungkin ada dalam usrah ataupun dalam waktu program. Tapi anak rasa kita kena kerapkan lagi. Dan inisiatif anak ialah kerapkan lagi, beritahu. Mungkin dalam sebelum sekali kita cakap tentang intelek, kita cakap tentang keburukan intelek, apakah kesannya kepada semua orang, apakah kesan dia kepada diri sendiri dan lain-lain. Itu sahaja daripada anda. Anda ucapkan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.